perhatian kepada muslimin, perhatian kepada muslimin, permintaan daripada PA, daripada tuan guru kita, supaya jangan bersalaman. Kalau nak salam pun buat baris elok-elok, jangan serbu. Kerana besok tuan guru kita dua-dua orang akan balik ke Terengganu. Esok bertolak balik. Jadi dengan keletihan dan sebagainya, kalau nak salam juga buat baris elok-elok, jangan serbu.